Biasanya ubat batuk apa yang selalu anda dapat dekat farmasi? Pertanyaan-pertanyaan biasa yang kita tanya kepada kita punya customer ataupun pesakit bila diorang datang nak ubat batuk. Kita akan galakkan untuk buat test dulu lah, test COVID, test influenza supaya kita boleh differentiatekan dia punya simptom tu kan. Okay, then kalau datang bagi tahu ada batuk, kita akan tanya, first kita akan tanya sama ada batuk tu batuk kering ataupun batuk kahak lah. Dan juga kita akan tanya juga if batuk tu bersama dengan demam dan bersama dengan sesama sekali. Kalau lepas tu mungkin kita akan bertanya lagi tentang dah berapa lama kena batuk tu. Biasanya dia akan ada batuk kering dan juga batuk kahak. So antara batuk kering atau batuk kahak lah. So biasanya batuk kering ni dia akan sekali dengan gatal tekak, sebab dia macam nak batuk, nak kerak batuk. So dia menyebabkan dia boleh tekak gatal juga. So biasanya kita akan bagi, kalau batuk kering ni sekali dengan ada antihistamin dekat dalam lah. Ada ubat yang jenis air dan juga yang jenis pil lah. Kalau ubat jenis pil kita ada Compastin, kita ada juga ubat Disolvent untuk pecah kahak, Compastin untuk batuk kering lah. Kalau ubat-ubat jenis air pula, kita ada contoh, kalau dia ada batuk kahak sekali dengan asma, kita akan bagi Salmodil. Okay, Salmodil ni dia sekali ada sabutama lah dekat dalam. Okay, so yang ni untuk batuk kahak dan juga asma. Kalau contoh dia macam batuk tu rasa macam ada lendir kan, lendir-lendir putih tu, so kita akan bagi Salmodil lah. Dia ada dua dalam satu dekat dalam ni, batuk kahak sekali dengan asma lah. Okay, so ubat yang kedua untuk batuk kahak adalah kita akan bagi contohnya Bena. Ni sekali dengan antihistamin, so dia mengantuk sikit lah. So kalau mengantuk tu biasanya kita akan nasihatkan untuk customer supaya tak memandu lepas ambil ataupun tak handle mesin, ataupun kalau boleh ambil pada waktu malam sahaja. Kira-kira pada waktu yang lepas kita ambil tu kita boleh berehat lah. Okay, sebab biasanya kalau ambil tu dia memang mengantuk, so kita nasihatkan untuk tidur. Okay, yang ni Bena, yang tadi Salmodil. Eufadil pun sama, yang ni pun ubat batuk kahak juga. Kita ada Lagun Factor, kita ada Duratus. Okay, yang Duratus ni dia kuat sikit, yang ni double action lah. Dia boleh legakan batuk dan juga cairkan kahak sekali. Tapi biasanya yang ni untuk kanak-kanak 2 tahun ke atas lah baru boleh ambil. Okay, Duratus ni. Tapi dos dia berlainan lah. Okay, ni antara ubat-ubat batuk kahak yang kita ada. Elavin pun sama batuk kahak. Kalau batuk kering, kita boleh bagi Tusidex. Tusidex ni tak mengantuk lah. Ni untuk batuk kering. Daripada 2 tahun ke atas pun dah boleh ambil. Okay, so untuk jenama lain, kita ada juga Pabron, Cough and Sinus. Yang ni untuk batuk sekali dengan gatal hidung lah. Okay, yang ni untuk batuk sahaja. Okay, dia ada macam-macam perasa. Siapa-siapa yang nak ambil yang jenis-jenis harba boleh ambil Woods ataupun Prospan, ataupun ubat batuk cap ibu anak. So biasanya ubat-ubat batuk ni akan ada banyak jenama dekat luar. So kalau contohlah ada customer datang, biasanya dia orang akan cakap, oh saya nak Bena. So nanti kita akan tanya balik lah, oh Bena ni untuk ubat batuk berkahak, betul ke? Sekarang ni batuk berkahak ke tak? Kalau dia contohnya dia cakap, oh tu ubat untuk batuk berkahak tapi saya batuk kering, so kita akan suggestkan untuk ambil yang ubat batuk kering lah. So kalau ubat batuk kahak ni dia just reliefkan, dia kiranya kurang lah kan function tu. Sebab ni sepatutnya dia untuk kurangkan kahak, tapi untuk pecahkan kahak, tapi kita ambil kita sendiri tak ada pun batuk kahak tu, kita just batuk kering sahaja kan. So kita ambil ubat yang tepat lah. Ingat, anda sihat, kami gembira. Assalamualaikum.